Ringgit diunjur akan mengukuh sehingga 4.15 berbanding dolar Amerika Syarikat pada suku terakhir tahun ini. Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan RHB Bank, Muhammad Rashid Muhammad berkata, unjuran mengambil kira proses pemulihan ekonomi yang kukuh. Justru beliau optimis penyusutan nilai ringgit ketika ini hanya memberi kesan minimum kepada strategi 3 tahun baru institusi bank tersebut, iaitu Together We Progress 24, TWP 24. Our exposure to the foreign investment is rather small for now, so the focus is still in ringgit, so we were not affected. To answer your question directly, in terms of whether that will have impact to our TWP 24, I think the impact would be very minimal or to nearer to nil lah. TWP 24 itu merupakan strategi RHB Bank bermula tahun ini hingga 2024 untuk menjadi peneraju dalam kecemerlangan perkhidmatan.